Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, dalam tazkirah singkat pada malam ini, saya ingin berkongsi sedikit bagaimana untuk kita menyelesaikan masalah dalam kehidupan kita. Ya, kita kebanyakan orang menamakan dia sebagai masalah, tetapi bagi orang yang terlibat dalam perniagaan dan dalam dunia profesionalism, mereka tidak mengatakan masalah, mereka katakan cabaran atau situasi. Tetapi dalam Islam, kita mengatakan bahawa masalah adalah ujian yang datang daripada Allah. Bila kita kata kita ada ujian berbanding dengan kita ada masalah, dia memberi kesan yang berbeza. Kalau kita kata kita ada ujian, maka kita akan lebih proaktif untuk menyelesaikan ujian itu supaya apabila lulus ujian kita akan meningkat dalam kehidupan kita. Tetapi kalau kita kata kita ada masalah, waktu itu kita terasa down sedikit, ya. Baik, untuk menyelesaikan masalah selalu dikatakan ini satu kemahiran menyelesaikan masalah. Jadi bila kita kata kemahiran, bagaimana kita nak kemampuan untuk kita menyelesaikan masalah, kita mesti berusaha sentiasa untuk cuba menyelesaikan masalah. Jadi contohnya untuk kita belajar menulis ialah dengan menulis. Untuk kita belajar mengaji dengan mengaji. Maksudnya kita melakukan perkara itu. Begitu juga apabila kita kata kemahiran untuk menyelesaikan masalah ialah dengan kita berusaha untuk menyelesaikan masalah. Jadi yang pertama, kita mesti bila ada masalah jangan lari, tapi kita hadapi. Bila kita hadapi masalah-masalah itu satu demi satu, mungkin masalah tu pada awalnya memang sukar, tetapi masalah yang sama ketika kita hadapi kali kedua, dia agak mudah kerana kita sudah ada pengalaman untuk menanganinya. Jadi belajar daripada orang ataupun belajar daripada kita sendiri dalam menyelesaikan masalah itu. Contohnya masalah kewangan ke, masalah perhubungan ke, masalah kesihatan dan sebagainya. Jadi bila kita berdepan dengan masalah, yang pertama, jangan lari tapi hadapi. Yang kedua, kita ikut teknik-teknik untuk menyelesaikan masalah. Teknik-teknik menyelesaikan masalah yang pertama, kita perlu luangkan masa untuk mencari punca masalah. Apa punca masalah? Apakah dia suatu yang bersifat dalaman ataupun bersifat luaran? Sama ada yang dia presenting problem ataupun real problem. Jadi masalah yang sudah dikenal pasti puncanya, dia separuh selesai. Itu yang pertama, ya. Jadi luangkan masa untuk kita mencari punca masalah. Itu yang pertama. Yang kedua, hendaklah kita cuba perhatikan apabila orang lain menghadapi masalah yang kita sedang hadapi. Bagaimana mereka menyelesaikan masalah itu. Jadi contohnya dalam masalah rumah tangga, saya kata, mungkin ada kawan kita, mungkin ada saudara kita, mungkin ada orang-orang lain dalam masyarakat yang pernah menghadapi masalah itu, maka kita belajar daripada mereka ketika berdepan dengan masalah yang sama bila kita hadapi. Jadi itu kita maksudnya kita perhatikan cara orang lain ataupun individu-individu yang lain yang pernah berhadapan dengan masalah yang sedang kita hadapi. Itu satu. Yang ketiga ialah kita cuba berbincang dengan orang-orang di sekeliling kita. Kalaulah itu masalah keluarga, contohnya kita berbincang dengan ahli keluarga kita yang lain, ataupun itu masalah syarikat, kita berbincang dengan sahabat-sahabat kita di dalam syarikat, ataupun kita berbincang dengan komuniti masyarakat apabila kita berdepan dengan masalah masyarakat. Maksudnya kita kena ada muzakarah, kita ada kena banyak kepala untuk memikirkan supaya masalah itu boleh ditelusuri ataupun boleh dilihat dalam pelbagai sudut. Ada soal setiap manusia ada blind spot dia, ada titik buta dia. Jadi apabila kita bersama-sama menyelesaikan masalah, mungkin titik buta bagi kita dapat dilihat oleh sahabat kita, dan titik buta bagi sahabat kita itu, maka kita sendiri boleh memberitahu mereka apa yang mereka tidak nampak. Itu yang pertama. Kemudian kita bincangkan jalan-jalan penyelesaian yang mungkin kepada masalah itu. 1, 2, 3, 4. Oh, ini masalah ni. Yang pertama, cara penyelesaiannya ini. Yang kedua, begini. Ketiga, ini kita kumpulkan alternatif-alternatif untuk kita selesaikan masalah. Dan yang akhirnya ialah kita pilih mana penyelesaian yang terbaik dan kita terus laksanakan. Dengan apa? Setelah berusaha,
kita kena bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam banyak penyelesaian tu kita pilih yang mana yang dapat menyelesaikan masalah itu. InsyaAllah. Mudah-mudahan ya kita ada kekuatan untuk berhadapi dengan masalah. Masalah menyebabkan kita lebih matang dan masalah akan meningkatkan kita untuk pergi lebih tinggi dalam kehidupan kita. InsyaAllah, life is to solve problem. Tetapi dalam Islam, hidup adalah ujian. Dan insyaAllah bila ada ujian, insyaAllah kita hadapi dan kita akan meningkat dalam kehidupan kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.